Assalamualaikum dan hai, selamat kembali ke NHA Radio. So, hari ini adalah hari Sarawak, iaitu disambut pada setiap tahun, iaitu cuti umum 22 Julai 2021, iaitu pada setiap tahun. Okay, so saya akan berkongsi tentang sejarah Hari Sarawak Day dengan info-info yang sedikit lah untuk hari ini. So, tanpa melengahkan masa lagi, jom kita mulakan video ini. Assalamualaikum dan hai, selamat kembali ke NHTube. Kepada yang telah subscribe, terima kasih. So, kepada yang baru datang ke channel ini, bantu saya dan tekan button subscribe supaya channel ini boleh pergi jauh ke peringkat seterusnya. So, seperti yang maklum, so hari ini adalah Hari Sarawak Day, iaitu disambut pada setiap tahun pada tanggal 22 Julai setiap tahun. Untuk seluruh warga rakyat Sarawak, so kita bercuti pada hari ini. Okay, saya akan berkongsi tentang sedikit tentang Hari Sarawak yang disambut oleh rakyat ataupun penduduk Sarawak. Okay, yang saya akan share berkaitan adalah Hari Sarawak. A few moments later. Hari Sarawak. Hari Sarawak adalah hari pemerintahan sendiri yang disambut pada 22 Julai setiap tahun oleh negeri Sarawak di Malaysia. So, cuti ini telah diterima meluas oleh kerajaan negeri Sarawak yang disambut pada 22 Julai setiap tahun lah. Kita ambil yang simple sahaja. Manakala Hari Sarawak sering dirujuk kepada Hari Kemerdekaan, ini adalah dilarang kerana bercakap tentang yang tidak betul kerana undang-undang British kepada kerajaan sendiri Sarawak tidak mengadakan peruntukan bagi kemerdekaan sebelum ia menyertai Persekutuan Malaysia. Kita akan ambil sedikit yang penting ataupun info-info penting sahaja. Sarawak telah diberikan pemerintahan sendiri pada 22 Julai 1963 dengan jangkaan bahawa ia akan bersama untuk membentuk Persekutuan Malaysia pada 16 September pada tahun yang sama. Ini adalah inspirasi oleh Allahyarham Adnan Satim, iaitu telah mengumumkan 22 Julai sebagai cuti umum di Sarawak bermula daripada tahun 2016. Itu adalah tentang info sebuah sedikit. So, anda pun boleh melayari info di internet tentang latar belakang Hari Raya Sarawak, maksudnya Hari Kemerdekaan Sarawak, iaitu Hari Sarawak. So, dekat sini kita pun mengetahui sebagai rakyat Sarawak, kita pun mengetahui sebuah sedikit tentang latar belakang macam mana orang terdahulu bersusah payah untuk mengeluarkan negeri Sarawak ataupun maksudnya untuk menegakkan keadilan untuk mengelak daripada jajahan inilah British ataupun inilah pendatang yang menawan Sarawak ketika itu. So, kita bersyukur pada hari ini Sarawak bebas daripada jajahan dan kita berada dalam keadaan aman, sihat walafiat. Walaupun kita masih belum menang lagi untuk memerangi COVID-19 yang masih kes yang agak meningkat lah sekarang ni. Sampai di sini video pendek saya kali ini. So, selamat bercuti dan kita jaga kita dan tak ada apa-apa urusan, kita duduk di rumah sahaja. Saya ucapkan selamat Hari Sarawak, Happy Sarawak Day kepada seluruh rakyat Sarawak dan yang menetap di Semenanjung ataupun di luar negara ketika ini. Selamat Hari Sarawak. Baik, Assalamualaikum. Dah tengok dan subscribe lah. Bye. Sarawak tanah airku, negeriku tanah airku Sarawak. Engkaulah tanah pusakaku, tanah tumpah darahku, ibu pertiwiku. Rakyat hidup mesra dan bahagia, damaimu hibah sentiasa. Bersatu berusaha berbakti untuk Sarawakku
cintai. Sarawak dalam Malaysia, aman makmur rahmat Tuhan Maha Esa. Kekallah Sarawak bertuah, teras perjuangan rakyat, berjaya berdaulat.